我们就能飞了，哥。 Happy anniversary, May. May you go yet today. Happy anniversary, May. Go see me soon, yeah, no? May, I'm going to tell you to see you today. Kau letak pun bila nak? Hello, apa ni? Kau kembali saya berdoa cuma ini. Oh, begini dah mohon. Kau kembali saya berdoa. Bisa kita berdoa lagi? Ini kau buat. Saya alam kau. Ini kau buat. Nie tu shido, derino.